Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Harshikin berkenan berangkat ke Majlis Hijab Fashion Award 2024 yang berlangsung di sebuah hotel di Ibu Negara. Mengiringi Tengku Permaisuri Selangor, isteri Menteri Besar Selangor Datin Seri Mas Diana Mohamad, majlis diadakan bagi mengiktiraf kejayaan wanita terutama dalam industri fashion berhijab dan pencapaian mereka mengubah landscape fashion sopan di tanah air. Sekaligus memberi inspirasi kepada generasi muda untuk mengejar impian dalam bidang berkenaan. Tengku Permaisuri Nur Harshikin turut berkenan menyampaikan anugerah kepada 13 individu yang cemerlang dan berjaya mencetus revolusi dalam bidang fashion hijab tanah air.